Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anak-anak murid yang saya kasihi. Jadi, hari ini kita akan berbincang atau kita akan belajar mengenai Matematik Tingkatan 1, Bab 3 iaitu kuasa dan punca kuasa. Okey, apakah dia kuasa dan punca kuasa? Okey, apakah maksud kuasa 2? Okey, pendaraban berulang melibatkan nombor yang sama sebanyak 2 kali. Okey, katalah di sini nombor kita adalah 3. Maknanya 3 darab 3 sama dengan 3 kuasa 2. 3 kuasa 2 ataupun 3 darab 3 sama juga dengan 9. Okey, ini perlu diberi perhatian, tidak sama dengan penambahan nombor berulang. Contohnya 3 tambah 3 bersamaan dengan 3 darab 2, jadi 6. Sebab selalunya pelajar akan melakukan kesalahan di mana 3 kuasa 2 sama dengan 6. Salah ya murid-murid. Maknanya 3 kuasa 2 bermakna 3 darab 3. 4 kuasa 2 bermakna 4 darab 4 sama dengan 16. Okey. Jadi untuk kuasa 2, kita ada nombor yang special, nombor istimewa iaitu nombor kuasa 2 sempurna. Apakah nombor kuasa 2 sempurna? Nombor kuasa 2 sempurna adalah nombor yang terhasil daripada pendaraban kuasa 2 nombor bulat. Nombor bulat. Many whole number. You got contoh nombor kuasa 2 sempurna ialah 1, 4, 9, 16, 25. Ya, kat sini. Okey, mana kita dapat? Ialah kerana hasil darab nombor bulat yang sama, kita bermula dengan nombor yang paling kecil. We start from the very small number which is 1 times 1 and then goes to 2 times 2, etc, etc. So, ini adalah hasilnya. Jadi, jangan confuse, jangan keliru. Nombor kuasa 2 sempurna ialah hasil, bukan 3, bukan 1, bukan 2. Maknanya hasil pendarabannya. Okay, next. Soalan latihan. Tentukan sama ada setiap nombor yang berikut adalah kuasa 2 sempurna atau bukan. Okey, di sini kita akan tengok macam mana kita akan lihat penyelesaiannya. Bermula dengan okey ni A, 36 adalah hasil darab 4 darab 9. Kemudian 4 ni ialah 2 darab 2. Okey, ni adalah pemfaktoran. 9 ialah hasil darab daripada 3 darab 3. Jadi, apabila kita darabkan ke semua nombor, 36 bersamaan dengan 2 darab 3, kita boleh letakkan 2 di sini. 2 ini kita letak di belakang, 3 di hadapan dan 3 di belakang. Jadi, dia punya penghubung ialah darab. Jadi, 2 darab 3, darab 2 darab 3. Maka, 36 ialah kuasa 2 sempurna kerana di sini kita dapat kumpulan 6 dan ini kita dapat kumpulan 6. Jadi 6 darab 6 sama dengan 36. Okey. Soalan B pula iaitu adakah 54 kuasa 2 sempurna atau bukan? Okey, 54 adalah hasil darab 6 darab 9. Jadi, bila kita kecilkan nombor 6 ni, kita akan dapat, bukan kita kecilkan, kita perfaktoran. Maknanya, 6 ialah hasil darab 2 darab 3, 2 times 3. And then, 9 comes from 3 times 3. Okay, bila kita susun kembali, 2 darab 3 darab 3 darab 3, tiada pasangan nombor di sini. Okay, faham ya? Kerana 3 ni ada 3. 2 ni ada 1 saja. Jadi sebab dia tiada cukup pairing, maka 54 bukanlah kuasa 2 sempurna. Bermakna apabila kita maknanya dia tak dapat pasangan dia. Dia tak dapat nombor sama berulang. Okey, faham ya? Okey, kemudian apakah maksud punca kuasa 2? Okey, punca kuasa 2 ialah hasil satu saja nombor yang sama
sebanyak 2 kali daripada kaedah pemfakturan. Maknanya kita dapat kaedah pemfakturan ni, kita dapat pairing dia, pasangan dia. Punca kuasa 2 juga dikenali sebagai cert. Okey, cert 2, cert 16. Okey, contohnya di sini kita ada punca kuasa 2 16 ataupun cert 16 untuk cepat. Jadi 16 ni datang daripada mana? Kita dapat saya ambil nombor yang kecil sekali iaitu 2. Maknanya hasil ulangan pendaraban 2 darab 2 darab 2 darab 2. Okey. So ini berapa kali dia darab sebenarnya? Dia ada 4 kali. Okey. Apabila saya dapatkan pasangan dia di sini, dapat 2 darab 2. Ini pun 2 darab 2. Maknanya pasangan dia 2 kali saja kan. So dapat 4 darab 4. Bermaksud ini ialah punca kuasa 2 bagi 4 kuasa 2. Jadi kita ambil satu saja nombor ni, hasil satu saja nombor yang sama. Maknanya jawapannya 4. Bila jawapan last kali, kamu tak perlu buat punca kuasa lagi. Dia sudah dipuncakan. Kita dah dapat dah dia punya jawapan. Jadi, tak perlu lagi punca kuasa 2. Okey, latihan punca kuasa 2. Di sini ada 4 soalan. Okey. Yang pertama ialah apa? Punca kuasa 2, 4/25. Okey, bagaimana kita nak mencari nilai tanpa menggunakan kalkulator? Jadi, 4 ni adalah hasil darab 2 darab 2. Maknanya, 4 adalah kuasa 2 sempurna. Dan 25 juga kuasa 2 sempurna iaitu 5 darab 5. So, kamu boleh tulis 2/5 darab 2/5. Okey, jangan lupa punca kuasa. Dan kemudian kamu akan dapat dalam kurungan 2/5 kuasa 2. Jadi kita boleh potong ni jadi dapat 2/5. Selagi tak dapat kuasa 2 di sini, kamu tidak boleh potong nilai tu. Okey. Okey, ataupun di sini boleh juga ada kaedah alternatif, kita asingkan saja kuasa 2 set 4 per set 25. Okey, sama dengan 2 kuasa 2 punca kuasa 2 2 kuasa 2 per punca kuasa 2 5 kuasa 2, dan akhirnya kita mendapat jawapan 2/5. Tetapi saya lebih saya syorkan anda menggunakan kaedah yang di sebelah kiri. Okey. Dan bagaimana nak jawab soalan B? Okey, soalan B ialah pecahan tak wajar. Okey, nombor bercampur. Sorry. Set 2, 7/9 ialah nombor bercampur. Dia ada nombor bulat tambah dengan pecahan. Jadi, kamu mesti tukarkan kepada pecahan tak wajar terlebih dahulu. Jadi, kamu dapat punca kuasa 2. Ingat lagi tak bagaimana dapat 25 ni? 9 darab 2, 18. 18 tambah 7 bersamaan dengan 25. Sebab kita tak boleh nak applykan punca kuasa 2 bagi nombor bercampur. Okey, 25 ialah kuasa 2 sempurna iaitu 5 kuasa 2. 9 juga ialah kuasa 2 sempurna iaitu 3 kuasa 2. Jadi bila kita tukar dalam pecahan 5/3, mesti ada kurungan sebab dia adalah pecahan. Okey, 5/3. Kamu boleh buat jawapan begini ataupun tukar kembali kepada nombor bercampur. 1/2/3. Okey. Soalan C. Alright, soalan C. Pemudahkan pecahan terlebih dahulu di sini. Okey. Maknanya 27 ni boleh dibahagi dengan 3, kita dapat 9. 48 juga kita boleh bahagi dengan 3, iaitu kamu akan mendapat 16. Jadi 9/16. Okey. Apabila
punca kuasa 9/16, punca kuasa 2/9, 9 adalah kuasa 2 sempurna, 3 darab 3, jadi 3 kuasa 2. 16, 4 darab 4, jadi 3/4, bila kita kurungkan dia, kita kuasa 2 dahulu. Bila kita punca kuasa, baru kita dapat 3/4. Ambil satu saja nombor. Okey. Okey, soalan yang seterusnya ialah set 0.36. Okey, bagaimana kita nak mendapatkan kuasa 2, punca kuasa 2 bagi 0.36. Okey, maknanya kita tahu 36 ni datang daripada 6 darab 6. Jadi 0.6 kuasa 2. Ataupun kaedah alternatif, tukarkan kepada 36/100 dahulu. 6/10 kuasa 2. Maknanya 6/6/10/10. Kena darab nombor yang sama 2 kali ya. Jadi kita dapatkan satu sahaja nombor, iaitu 6/10, dan akhir sekali kamu akan mendapat jawapan 0.6. Okey, nanti akan ada soalan berkaitan dengan anggaran nilai. Contohnya, bagaimanakah anda menganggarkan kuasa 2 dan punca kuasa 2 suatu nombor? Okey, di sebelah kiri A, anggarkan nilai bagi 27.5 kuasa 2, B set 54. Okey, dua-dua ini bukanlah nombor bulat. A ni bukan nombor bulat, jadi kita kena anggarkan. Okey, bagaimana kita hendak menganggarkan 27.5? Okey, sebelum di kuasa 2, dia berada di antara nombor 20 hingga 30. So ini adalah nombor bulat. Dia punya julat anggaran dia terletak di antara mana? Okey. Kemudian 27.5 kuasa 2 adalah di antara 20 kuasa 2 dan 30 kuasa 2. Okey, jadi salin balik dia punya soalan ni, 27.5 kuasa 2 adalah di antara 400 dengan 900. Okey, antara kita nak menganggarkan, kita nak agak nilai tu, kita cari yang mana? Kita kena tengok dia punya nombor yang diberikan itu lebih besar daripada 25, betul tak? Maknanya kita tak boleh ambil 20 sebab 20 jauh. Jadi kita perlu ambil 30 kuasa 2. Jadi bermakna 27.5 kuasa 2 approximately. Okey, ni adalah simbol anggaran. Dia macam ombak. Okey, ni ha. Dia macam ombak sikit. Naik atas, turun bawah. Okey, sama dengan 900. Okey, kemudian soalan B, 54. Okey, sekarang ni dia tanya soalan dia punca kuasa 2 bagi 54. Bagaimana kita nak menganggarkan punca kuasa 2 tu? Ya, kita kena tengok 54 tu berada di mana. Okey, 54 tu berada dekat dengan yang paling dekat ialah 49. 49 dengan 64. Maknanya kita kena buat anggaran, mula-mula kena tahu julat dia di mana. Okey. Jadi punca kuasa 2 bagi 54 adalah di antara punca kuasa 2 49 dengan punca kuasa 2 64. Jadi memakna punca kuasa 2 54 adalah antara 7 dengan 8. Tapi di mana yang paling dekat? Okey, tengok sini ya. 54 tolak 49 ialah 5. Okey. 64 tolak 54 ialah 10. Beza dia. Jadi yang paling dekat ialah 7. Maka punca kuasa 2 ataupun set 54 adalah dianggarkan 7 approximately.